Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asyrafil wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Alhamdulillah, bertemu lagi kita dalam program mingguan kita, iaitu bacaan Yasin dan bicara rohani. Okey, terlebih dahulu yang saya hormati Tuan Pengetua SMK Agama Tun Said Dr. Japran bin Husin, PK Pentakbiran Ustazah Rosnani binti Sidin, PK Hem Ustazah Dayang Laina, PK Kokem Dr. Jessel, PK Tingkatan 6 Cikgu Muhammad Umran, guru-guru, ibu bapa serta anak didik yang ada dalam talian sekarang. Alhamdulillah, hari ini giliran saya untuk menyampaikan tazkirah ataupun perkongsian ilmu. Saya lebih kepada perkongsian ilmu lah, sebab saya rasa tidak layak lagi untuk menjadi penceramah ataupun pentazkirah, tetapi atas dasar amanah saya cuba untuk berkongsi sesuatu. Semoga dengan perkongsian ini kita mendapat sesuatu yang bermanfaat. Alhamdulillah, seperti yang kita nampak tadi di awal-awal, tajuk yang saya mau kongsi hari ini iaitu kesabaran penawar kedukaan. Okey, kenapa saya pilih tajuk ni? Sebab kata-kata ini saya ambil ataupun saya pegang masa saya umur 13 tahun lagi. Walaupun saya tidak tahu sedalam makna yang mendalam kata-kata ini, tapi saya cukup tertarik dengan kata-kata ataupun moto tajuk ni lah, kesabaran penawar kedukaan. Okey, dulu masa kita tingkatan 1, kita pernah isi biodata diri kan, apa semua. Jadi cikgu minta moto diri kita apa. Jadi saya tulis kesabaran penawar kedukaan. Walaupun masa itu saya tidak tahu apa maksud yang mendalam di sebalik kata-kata ini kan. Tapi sekarang kita sudah besar, jadi kita tahu apa maksud dia tu. Sungguh besar ataupun sungguh banyak maksud yang ada dalam tajuk ataupun kata-kata ini, kesabaran penawar kedukaan. Bila kita sebut pasal sabar, pasti pahit ataupun bukan mudah untuk kita bersabar. Walaupun kita sebut sabar macam tu kan, tapi realitinya untuk menghadapi ataupun menjalani kesabaran itu bukannya mudah. Tapi ingatlah, selepas kesabaran pasti ada kemanisan dia. Okey, seperti firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanus ta'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. Ayat yang saya bacakan tadi bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan solat. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Apa yang indah, apa yang manis selain daripada bersama dengan Allah. Bahkan ada lagi dalam surah Al-Imran ayat 146 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu yuhibbus sabirin. Dan Allah mencintai orang-orang yang sabar. Apa sebenarnya maksud sabar? Sebenarnya maksud sabar ini dalam bahasa Arab iaitu radiyah, reda. Tajalada, mengikut. Manakala tahamala, bertahan. Ihtamala, menahan. Dan dalam menghadapi sesuatu dalam ketenangan. Dan du'una syakwa, tanpa mengeluh. Itu maksud dia dalam bahasa Arab. Tidak mudah untuk kita sabar, namun tentunya untuk mencapai tingkatan itu tidak mudah.
Namun Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 45 yang bermaksud, dan mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan solat, dan solat itu sesungguhnya berat kecuali orang-orang yang khusyuk. Mengapa berat? Kerana sebagaimana erti bahasanya sendiri, dalam bersabar itu kita harus mampu menahan diri dan bertahan dari hal-hal yang menggoda kita, dan dari hal-hal yang tampaknya menyenangkan dan memberikan kenikmatan. Baik, saya mau kaitkan dengan masalah yang kita hadapi sekarang, iaitu masalah dunia kita, masalah negara kita, dengan semakin hari semakin meningkat orang yang positif COVID-19, orang yang meninggal saban hari makin bertambah. Dengan kita yang duduk di rumah dengan PKP, kalau cikgu-cikgu dan juga pelajar-pelajar PDPR terpaksa belajar di rumah, kalau yang bekerja sendiri ataupun berniaga amat terkesan dengan kesan COVID-19 ini. Tapi apa yang kita boleh buat adalah untuk sabar dan solat serta doa. Itu sahaja yang kita boleh buat, serta mematuhi SOP lah yang kita kena patuh. Jika kita lihat dari kisah Nabi Yusuf dalam Al-Quran, setidaknya ada 3 jenis kesabaran yang harus kita terapkan dalam diri kita, iaitu sabar menahan amarah, sabar melawan hawa nafsu, dan sabar menghadapi ujian. Okey, sabar menahan amarah dalam bentuk kesabaran. Yang pertama ini dalam kisah Nabi Yaqub, iaitu Nabi Yusuf, ayah kepada Nabi Yusuf, menerima kabar bahawa Nabi Yusuf dimakan oleh serigala. Yang ia katakan adalah fasabrul jamil. Al ini ada dalam surah Yusuf ayat 189. Okey, kita bacakan, saya akan bacakan maksudnya. Dan mereka datang membawa baju yang berlumuran darah palsu. Dia, iaitu Yaqub, Nabi Yaqub berkata, sebenarnya hanya dirimu sendirilah yang memandang baik urusan yang buruk, maka hanya bersabar itu yang terbaik bagiku, dan kepada Allah sahaja memohon pertolongannya terhadap apa yang kamu ceritakannya. Okey, kesabaran menahan amarah juga ditunjukkan oleh Nabi Yusuf di penghujung kisah Nabi Yusuf, saat Nabi Yusuf telah menjadi orang yang besar dan para saudaranya yang dahulu kini meminta maaf kepadanya. Beliau tidak memarahi atau mencaci maki. Justru beliau berkata sebagaimana dalam Al-Quran yang bermaksud, dia, Yusuf, berkata, pada hari ini tidak ada cercaan terhadap kamu. Mudah-mudahan Allah mengampuni kamu, dan Dia Maha Penyayang di antara para penyayang. Surah Yusuf ayat 92. Bayangkan, bukan hanya tidak mencela, bahkan Nabi Yusuf mendoakan serta menghiburkan saudara-saudaranya. Luar biasa tingkat kesabaran Nabi Yusuf. Baik, kita pergi ke jenis sabar yang kedua, iaitu sabar melawan hawa nafsu. Baik, yang kedua ini kita harus melawan godaan nafsu. Okey, ini kita tengok cerita ataupun kisah Nabi Yusuf juga. Ketika Nabi Yusuf dalam usia remaja ataupun dewasa, ia sempat
digoda oleh seorang wanita untuk melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana sikap beliau? Beliau berlindung kepada Allah dan berlari menjauhi godaan itu. Dalam surah Yusuf ayat 23, Allah menceritakan kisah ini yang bermaksud dan perempuan yang dia iaitu Yusuf tinggal di rumahnya menggoda dirinya dan dia menutup pintu-pintu lalu berkata, "Marilah mendekatiku." Yusuf berkata, "Aku berlindung kepada Allah. Sungguh Tuanku telah memperlakukan aku dengan baik. Sesungguhnya orang yang zalim itu tidak akan beruntung." Dalam ujian itu, Nabi Yusuf bersabar untuk menahan hawa nafsu. Okey, jadi berapa ramai yang dapat mengawal hawa nafsu kita? Hawa nafsu ni banyak. Hawa nafsu makan, hawa nafsu shopping, hawa nafsu dan macam-macam lagi hawa nafsu. Itulah yang kita kena sabar. Kalau kita buka Shopee, terutamanya time PKP ni kan, tengok tu boleh, tapi kita sabarlah. Sabar untuk tidak membeli. Okey, yang ketiga pula adalah sabar menghadapi ujian. Okey, yang ketiga ini kita harus bersabar dalam menghadapi segala ujian, segala musibah. Okey, kita tengok dalam surah Yusuf ini juga Allah mengisahkan bagaimana sang raja bermimpi melihat 7 ekor sapi betina yang gemuk dimakan oleh 7 ekor sapi betina yang kurus. Kemudian 7 tangkai gandum yang hijau dan 7 tangkai lainnya kering. Nabi Yusuf mentakwil mimpi itu sebagaimana berikut, iaitu Nabi Yusuf berkata, agar kamu bercocok tanam 7 tahun berturut-turut bagaimana biasanya. Kemudian apa yang kamu tuai hendaklah kamu biarkan di tangkainya, kecuali sedikit untuk kamu makan. Kemudian setelah itu datang 7 tahun yang sulit, yang menghabiskan apa yang kamu simpan untuk menghadapi tahun sulit itu, kecuali sedikit dari apa bibit gandum yang kamu simpan. Setelah itu akan datang tahun di mana manusia diberi hujan yang cukup dan pada masa itu mereka memeras anggur. Maksudnya di sini setelah kemarau panjang ataupun kesempitan, kekurangan makanan, Allah datangkan pula tahun yang hujannya menyuburkan tanah-tanah. Maksudnya setelah mereka menghadapi ujian, akan datang pertolongan Allah. Okey, begitu juga kita dalam sekarang ini, kita ditimpa musibah COVID-19, duduk di rumah, ramai orang yang meninggal, ramai yang hilang pekerjaan dan sebagainya. Kita sabar. Cari alternatif yang boleh menjana pendapatan, tetapi yang boleh kita menjaga diri juga, menjaga keselamatan kita, menjaga kesihatan kita. Okey, ambillah ataupun belajarlah bisnes online ataupun apa-apa sahaja yang tidak memudaratkan kita. Sesungguhnya insya-Allah Allah akan bagi pertolongan pada kita dan pada siapa-siapa yang bersabar. Di dahan ara inggap kenari, inggap sekawan di pohon jati. Terima kasih saudara dan saudari memberi tumpuan sepenuh hati. Okey. Membeli roti bersama bapa, singgah sekejap di gerai Kak Asna. Walaupun kita tak berjumpa,
silaturahim tetap terbina. Alhamdulillah, setakat itu sahaja perkongsian saya hari ini. Mohon maaf sekiranya ada kekurangan, salah dan silap. Salam mahal ijrah. Semoga tahun ini lebih baik dan bertambah amal ibadat kita. Okey, yang baik itu datangnya dari Allah, dan yang salah dan kekurangan itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.